bersyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang dikasihi dan berhormat Dr. Daud, My Presiden Parti Pembarisan. Yang dikasihi Tuan Punya Dewan, Dr. Juli Jai, terima kasih. Yang dikasihi saudara-saudari wakil masyarakat yang berucap tadi, Naib Presiden, pimpinan Parti Warisan semuanya, hadirin yang dihormati sekalian. Saya amat terima kasih kepada pihak pengatur, khususnya yang berhormat Dr. Daud dan timbalan beliau, Saudara Thailand. Dia ini pegawai saya dahulu penerangan, masa saya di Kementerian Penerangan. Sudah lama sudah, tapi saya nampak semangat dia suruh orang bangkit tadi. Alhamdulillah, kita keadaan cuaca yang baik, tidaklah ribut, tidaklah taufan. Jadi ini merupakan satu suasana yang membolehkan adakan majlis kita pada hari ini, seperti yang disebut oleh pengacara yang lain tadi. Hari ini berada di Timanis, Membakut, malam di Kapayan. Besok lusa saya akan ke Ningau, Yaman. Lepas itu akan ke Bandau di Kota Marudu. Tujuan kita mengadakan majlis seumpama ini ialah untuk menjelaskan, menerangkan bukan hanya pergolakan yang ada di Sabah, pergolakan yang ada di negara kita, yang pastinya dia berhubung kait rapat dengan masa depan anak-anak kita, masa depan generasi yang mendatang. Ke arah mana kita nak bawa bukan hanya rakyatnya, bahkan juga negara ini dan Sabah khususnya. Ini amat penting sekali untuk pastikan supaya jalan kehidupan kita seperti disebut tadi, yang termiskin di Sabah, walaupun Sabah ini kaya raya. Dan kita sebagian besar kadang itu menyatakan bahwa ini sepatutnya peranan kerajaan persekutuan. Kesilapan dan kesalahan ini bukan hanya bergantung kepada kerajaan persekutuan. Kita juga di Sabah ini harus dipersalahkan, bertanggung jawab tentang bagaimana keadaan Sabah ini. Kekayaan yang begini besar, kekayaan yang ada bukan hanya kayu balangnya, bukan hanya kelapa sawitnya, bukan hanya gasnya, bukan hanya minyaknya. Banyak sebenarnya kekayaan. Hari ini kita merupakan tempat yang banyak pelancong. Di kawasan saya sendiri di Sempurna, setiap hari hampir 3.000, 4.000 pelancong yang datang. Subur keadaan dia. Bukan susah hati pelancong, bukan susah hati bertempatan, karena mereka menjadi nelayan, sudah pasti akan ada yang makan ikan, sudah pasti akan ada yang makan sayur, untuk membolehkan keadaan kehidupan setempat itu dapat kita suburkan. Maka itu penting kepada kita. Bila kita mengambil tampuk pemerintahan disebut oleh para pemimpin tadi, kita mempunyai wawasan, kita mempunyai visi, kita mempunyai langkah, bukan hanya bicara, bukan hanya cakap, tapi kita tunaikan tanggung jawab kita selaku kerajaan. Saudara Puan punya rumah tadi, Saudara Judit Jasih berucap tentang tanah, berucap tentang keperluan rakyat, dan kita sedar dan tahu kerajaan yang paling banyak bagi gerak tanah kepada rakyat adalah kerajaan warisan. Di Gelinau sendiri 2.000 lebih hektar. Orang dusun sendiri, bukan orang Bajau.
bukan dari sempurna itu. 480 geran tanah kita bagi di Tambunan, walaupun Tambunan tidak mengundi parti warisan, sehingga kita tidak ada wakil. Kita bagi 400 lebih geran tanah yang ada kepada penduduk kampung. Saudara Junid, jangan bimbang saja. Apa yang dia utarakan, bawa suratnya. Ini baru kita sambut Hari Malaysia, baru kita sambut Maulid Rasul. Ini penting kepada umat yang ada. Terkadang itu saya pergi Putatan malam semalam, saya ingat Maulid Rasul, si Panggang sebelum itu diperingatkan. Bukan, kita tidak perlu untuk memperingatkan, karena kita juga yakin bahawa agama-agama lain, kita percaya kepada Nabi Isa, ya? Kita percaya kepada itu. Jesus itu, Nabi Isa juga bagi orang Islam, Nabi Isa kepercayaan. Bukan tidak ada percaya dengan Daudnya David, Nabi Allah Daud. Bukan si Daud ini, tapi bagi Kristian dinamakan David. Bagi kita orang Islam, kita celaka Daud. Perbedaan-perbedaan ada, cuma perbedaannya terletak kepada ayat Al-Quran, Qul Ahad. Itu saja perbedaannya, ya. Tapi kita sedar tahu apa pentingnya. Kadang-kadang kita sambut Jesus Christ, kadang-kadang kita sambut Maulid Rasul. Pasal apa kita sambut? Pasal itu merupakan bukan hanya disambut insan manusia yang ada, tapi kita juga melihat bahwa itu kepimpinan di muka bumi ini yang telah banyak membentuk pemikiran akhlak manusia yang ada. Kepimpinan Rasul, kepimpinan para Rasul yang ada ini, dilihat bagaimana kita tidak pernah berjumpa. Tidak ada jelajah warisan Rasul-Rasul, tidak pernah. Tapi apa nih kepentingannya? Kepentingannya karena kita bukan hanya mengimbau secara, tapi juga melihat bagaimana kepimpinannya, amanah yang diletakkan supaya pikul umat ini dengan baik. Diturunkan ayat wa ma arsalna rahmatan lil alamin. Mananya Nabi itu diturunkan untuk rahmat semesta alam, bukan rahmat untuk orang Islam saja, bukan rahmat untuk orang makhluk Tuhan sebagai manusia, rahmat untuk semesta alam yang ada. Diajar kita bagaimana hubungan kita dengan manusia, bagaimana hubungan kita dengan istri kita, dengan anak kita, dengan makhluk Tuhan ciptaan yang lain. Wa ima, kalau kita sembelih pun, dia sembelih ada syarat-syaratnya, rukun. Dan itu diantara kita sebutkan betapa pentingnya bagi kita kepimpinan di muka bumi. Bayangkan hari ini bergaduh, bertelengkak Israel dengan Palestin. Bayangkan hari ini Rusia bergaduh dengan Ukraine, tanpa mengira anak yang kecil, tanpa mengira ibu yang mengandung, tanpa mengira manusia yang susah, dibom, dikasih mati. Pasal apa? Perbedaan. Perbedaan inilah semenjak contohnya kata Rasul, umat berbunuh. Saudi bom Yaman, Irak dengan Iran, tidak ada kepaduan. Pasal apa? Mazhabnya. Nakkan supaya Sayyidina Abu Bakar mau jadi Sayyidina Khalifah yang pertama. Sayyidina Ali tidak senang hati. Musumpah manusia dalam gelanggang politik semuanya mau jadi wali, mau jadi calon. Gaduh pasal calon, gaduh pasal wali, gaduh pasal kerajaan. Gaduh oleh kenapa? Besok jadi wali mau menteri, tidak menteri melompat. Dapat menteri tidak buat kerja, cari projek, tidak bagi projek, lompat. Kemana mau dibawa umat ini? Apakah landasan politik ini gelanggang untuk kita memenuhi nafsu kita? Adakah gelanggang politik ini untuk kita menyenangkan supaya kita ada rumah besar, supaya kita ada jet, supaya ada kemudahan-kemudahan yang lain? Politik ini adalah untuk berkhidmat kepada rakyat, membantu rakyat, bukan membantu diri. Malamnya hari ini kekayaan siapa di mana ini?
Siapa yang membawa kekayaan Sabah? Rakyat Sabah. Pemimpin dari Sabah ini kaya raya. Ada yang kaya. Tapi kemana kekayaan itu? Dewan pun tidak terbina. Terima kasih banyak sedunia yang buat Dewan ini. Kita kena sedar dan ingat yang menentukan masa depan orang Sabah, rakyat Sabah, bukan Kuala Lumpur, bukan Ampung, bukan Sultan, bukan Perdana Menteri. Yang menentukan siapa berkuasa pilihan raya yang akan datang ialah rakyat Sabah. Saya dalam UMNO hampir 30 tahun. Kita berpadu. Dalam UMNO tidak ada pemimpin dari Sabah yang sempat dan sampai naik presiden. Laungan. Kita harus berpadu. Kita harus bersatu. UMNO. Kemana dibawa dia? Berpadu kolonial? Rupanya berpadu untuk mengaut kekayaan. Rakyat. Kita perintah 13 tahun di Sabah Barisan Nasional. Dan apa? Kemana Manis? Kemana membantu mau dibawa? Kemana pengawal mau dibawa? Kita perintah hanya 20 lebih bulan. Cabaran dia bukan main, berat. Cabaran dia COVID. Cabaran dia kita tahu bayar utang. Si Musa pinjam 1 bilion saya bayar. Bagus. Bukan bagus. Masalah dia kalau kita tidak bayar, Sabah akan berhadapan dengan masalah keuangan bukan hanya di negara kita. Bank-bank yang kita pinjam duit menuntut bayar secepatnya mungkin. One bullet payment. Saya ingat 20 tahun, 10 tahun. One bullet payment. Itulah masalah. Banyak lagi masalah yang kita hadapi. Syarikat-syarikat yang anak-anak syarikat dahulu kaya raya, Bentang Wawasan, Sawit Kinabalu, Yayasan Sabah. Nama saja Yayasan Sabah yang kaya dengan tanah dan kayu balak. Di mana sudah kayu balak ini? Tidak jauh. Dibina SFI. Kemana SFI sekarang? Penghuninya anak Sabah 2.000 lebih, 3.000 anak-anak Sabah. Tidak berumah, tidak bekerja. Kita nampak dengan mata kita. Kita dengar dengan telinga kita. Tapi sampai pilihan raya, duit datang, hidup calon yang begitu, hidup parti yang begitu. 2 minggu kita berkempeng. 1 hari kita bekerja, beramal. Hari itulah 1 hari yang mengundi menentukan siapa jadi kerajaan. Kita lupa kita tidak ada air di Sabah ini. Kita lupa jalan kita merata daripada Papar sampai ke Sepitang. Tidak siap-siap Pembono. Sudah 5 Perdana Menteri. Dari si Mahathir, dari si Najib, dari si Mahathir Balik, daripada Ismail Sabri, daripada Mahyudin, 5 Perdana Menteri. Pembono masih tidak siap-siap sampai ke Sepitang. Saya bersuara di parlemen, lantang untuk suara saya. Suara lantang kena kita dengar bagaimana rintihan masyarakat yang ada di Sabah. Di Sarawak siap, di Sabah belum siap. Kenapa ini? Bulan 10 Dewan Rakyat akan bersidang. Belanjawan 18. Kalau syarikat yang sama yang gagal mereka lantik untuk membina Pembono, saya akan criticize. Saya akan bangkit. Ini penting kepada kita. Kadang itu kita terikat. UMNO Parti Melayu, PAS Parti Islam, DAP Parti Cina. Apakah itu landasan yang perlu kita pegang dalam perjuangan? Bukannya parti semata-mata, tapi kandungan perjuangan parti itu jauh penting kepada generasi yang akan datang. Apa artinya? Parti ini penuhnya memperjuangkan. Kemana kita mau dibawa di Sabah ini? 40 tahun keadaan kita.
semenjak perjanjian 63. Kemana kita nak bawa? Ada mereka bersuara, si Hanifah jadi pengerusi MA63 dengan si Nancy. Masa saya kabinet, dia letak di sini aja pengerusi Hanifah Aman dengan si Nancy. Apa dibuat ni? Ada dilaksanakan apa? Kerajaan warisan tidak sampai 1 tahun, tidak sampai berapa 1 penggal. Kita telah melaksanakan daripada 21 perkara 17 diluluskan. SCSB balikkan kepada Sabah, tanah balikkan kepada Sabah, simpanan gigitan pengurusan dia pelancong yang datang dari China, datang daripada negara Eropah diurus oleh Sabah. Hari ini mahkamah Sabah putuskan kalau ada kes di Sabah berhubungan dengan Sabah, 2/3 judge hakim yang ada, kita tidak perlu di Kuala Lumpur, didengar di Sabah, di Kota Kinabalu. Siapa yang buat? Warisan. Banyak lagi. Tadi Dr. Daud, sales tax cukai kepada Petronas. Saya beritahu dengan pembuat negeri, Zaliha Pandi, masukkan dalam Dewan 5%. Saya mau naikkan 10%, pasal itu perjanjian. Minta maaf, minum air, nak batuk sikit. 5%. Kerajaan IRS hari ini pendapatan Sabah meningkat sampai 7 bilion. Dia lupa. Masa saya Menteri Kewangan, Ketua Menteri, Sabah hasilnya 5,2 bilion. Sekarang ini 7 bilion. Di mana dia dapat 7 bilion, 2 bilion itu? Dari kerajaan warisan sales tax. Tidak ada tambah. Kita yang menambah, bukan orang yang tambah. Ambil nama saja itu. Pasal kita pikirkan parti yang ada. Pasal inilah orang Sabah banyak berpecah-pecah. Paling banyak parti di Sabah, di Malaysia. Di Sabah ini ada akar, ada staff, ada PBS, ada PPRS, ada lagi idaman, ada lagi impian, datang lagi baru, mimpi semua. Kemana kita bawa umat? Si Pairin dahulu perintah Sabah lebih daripada 39 adunya. Hari ini kemana? PBS tinggal 7 adunya. Si Jeffrey tinggal 6. Kemana kita mau bawa? Saya amat kesian, pasal itu saya bagi geran tanah di Keningau dan Tambunan dahulu. Selepas itu saya beritahu dengan Junmo, bantu majukan tanah ini, tanam sayur, tanam buah-buah, supaya orang kampung jangan pula menjual tanah ini. Saya letak situ dalam pemberian tanah yang saya bagi, tanah ini tidak boleh dijual. Kalaupun dia mau bagi dengan anak zuriat dia akan datang. Ada kloser, ada di situ saya bagi. Pasal saya mau tolong orang kampung. Pasal apa? Saya pergi Keningau, saya pergi Tambunan, saya pergi Nemawan, pergi Lompasar. Pasal orang dusun, walaupun penduduk yang terbesar di Sabah, tapi yang berpecah banyak orang dusun itu. Dia. Pasal apa? Pasal banyak parti. Semua mau jadi presiden. Presiden PBS, Presiden Star, Presiden PBRS. Anak si Kurp tidak apa, asal dia satu MP pun boleh. Dia satu orang saja, asal jadi menteri. Yang penting ada jawatan, yang penting ada wajib. Adakah parti kita selidik secara mendalam, penting ataupun tidak? Pasal apa kita letak warisan? Warisan ini namanya ialah supaya peninggalan orang tua-tua kita. Warisan ini, kekayaan Sabah harus diwarisi oleh anak cucu kita, bukan kita. Berbangkit MA63. Pasal apa kita bawa? Saya ucap terima kasih dengan keluarga mendiam Datuk DKD. Baru anak dia telefon, dia kerja di Kuala Lumpur. Uncle, I want to join you. Di mana? Aku ingat mau bawa malam ini di Kepayan. Rupanya dia kerja di Kuala Lumpur.
Uncle, saya mau ikut Uncle. Itu anak BK itu. Dia ada kerja di Kuala Lumpur. Dia terima kasih banyak. Tidak pernah dalam sejarah perjanjian 63 dibawa kembali status Sabah. Perlembagaan Sabah yang ada. Apa di dinasti ini? Yang kita bawa. Datuk BK Menteri Undang-Undang bawa. Apa dia? Malaysia merangkumi wilayah 3 wilayah yang ada. Wilayah mana? Tanah Melayu di Semenanjung, Federated Malaya 1. Kedua, North Borneo waktu itu Sabah dengan Sarawak. Ketiga, Singapura. Itu perjanjian 63. Brunei sepatutnya dipelawan. Tapi Brunei awal-awal 63 dia keluar. Dia tidak mau. Pasal apa itu? Pasal pentingnya kepada kita harapan yang baru dapat kita lahirkan untuk anak-anak kita. Jadi saya berharap kepada tuan-tuan dan puan-puan, jangan kita terikat, oh pasal dia pemimpin ini, pasal dia parti ini. Berapa parti saudara ini? Kenapa politik Sabah ini sebegini tidak stabil? Pasal orang-orang Sabah daripada UMNO masuk JRS, masuk gagasan. Dia membakut ini, dia tahu dia punya wajib. Kemana mau dibawa ini? Waktu kempen hidup UMNO, sekarang ini hidup JRS. Dilupa sudah UMNO. Saya bukan melompat. Saya dipecat, dibuang, dipenjara. Di mana? Pasal apa? Bersuara. Pasal apa? 1MDB, GST. Kita bersuara. Suara rakyat. Bukan kita tidak suara rakyat. Saya tidak bimbang, saya tidak takut itu. Bila kita lantang menyuarakan keperluan rakyat, pasal saya diundi oleh rakyat. Bukan saya yang mengundi diri saya. Tidak mungkin saya boleh jadi YB kalau bukan rakyat yang bantu. Pasal itu kita perlu berjuang. Bukan untuk kita. Saya boleh duduk di rumah ini. Saya boleh umrah 10 kali pun. Cuti pun boleh. Kau tak apa saya pada datang ke Manis membantu. Pagi-pagi ini bangun. Bukan pasal itu. Pasal terikat dalam jiwa saya. Bahawa bila saya turun ke kampung di Long Pasir, mana si Mayung tadi, saya nampak si Mayung sudah. Saya berucap, tidak ada dewan. Walau saya dulu menjadi Menteri Kanan, dewan tidak boleh pakai. Ada setengah-setengah tempat kalau saya datang ke Kimanis dihukum orang-orang UMNO. Siapa yang ikut? Yusuf Said? Siapa ikut? Si Madri? Penyokong buat saya dulu itu dalam UMNO di kawasan Kimanis. Apa jadi dengan si Yusuf Said? Apa jadi dengan si Madri? Dulu dalam UMNO. Tapi oleh kena kita masa itu dulu selaku naik presiden turun ke Tenung, naik presiden Menteri Kanan bagi taklimat Rubin Balang. Saya beritahu dengan dia, Rubin, saya mau datang ke Tenung pasal saya mau tolong apa yang boleh saya bantu. Bantu pejabat daerah pun ditutup. Bagus. Tidak boleh. 47 orang kena buang. Kamu dibuang itu pasal apa? Pasal menyokong dan Syafi'i. Dibuang. Ditutup pejabat. Saya beritahu kenapa ditutup pejabat? Oh, dia tu sudah boleh. Kenapa ini? Menteri Kanan, Persekutuan Barisan Nasional Perintah di Sabah. Saya juga pemimpin Barisan Nasional waktu itu. Terpaksa Rubin Balang, dia masih hidup, tanya dia kalau saya ikut fitnah. Bagi taklimat di mana? Di pejabat UMNO. Bayangkan pembangunan yang ada dibantu untuk memastikan supaya kita boleh atasi masalah ini. Masalah-masalah orang kampung di kawasan-kawasan. Bukan senang, banyak cabaran. Tapi namun demikian, kita insan manusia, apa juga rintangan, apa juga cabarannya, kita akan hadapi untuk anak-anak kita. Dengan itu saya berharap
lihat dengan mata, dengar bagaimana keadaan kita di kawasan ini. Kemana mau dibawa Kimanis ini? Saya bersuara lantang. Ada terminal Petronas. Berapa anak Sabah yang kerja di sini? Ramai? Besok kita perintah, pastikan supaya anak-anak Sabah ini ada tempat mereka. Ini Sarawak dulu ambil Bintulu. Orang ambil Petronas punya anak syarikat. Kita di sini nanti dulu. Dicadangkan, dinasihat, Haji, kau tunggu dulu. Okey bos, tenang. Tuan-tuan dan puan-puan yang bermati sekalian, saya berharap perjalanan keadaan kita ini orang-orang lama-lama sudah dewasa-dewasa. Pikirkan anak-anak masa depan, zuriat. Pasal itu saya datang menjelajah, tak berhenti tiap-tiap minggu. Ya, lepas ke Kota Marudu, di Kota Marudu, Bandau, lepas itu di Parlimen bersidang 2 bulan. Ya, saya akan balik. Saya sudah beritahu saya akan menjelajah. Walaupun Dr. Daud tidak tahu bila pilihan raya, sama ada tahun ini ataupun tahun depan, Doktor jangan kau tunggu tahun depan. Buat kerja hari ini kita sampaikan maklumat kepada bangsa. Ini penting. Bukan kita tidak pernah bersuara. Oh jalan ini tidak baik pasal dia Menteri Luar Bandar. Apa dia iman saya ni Menteri Luar Bandar Sabah. Saya ni Menteri Luar Bandar Malaysia, ada 13 negeri yang perlu dijaga. Bukan satu saja. Saya datang ke Kimanis, dipecat orang saya yang menyokong saya. Pasal apa? Saya tanya mana perlu kita bantu kampung-kampung. Tuan-tuan dan puan-puan yang masih sekalian ini. Tadi saya dengar disebutnya Sabah Maju Jaya di Juli tadi. Apa artinya slogan ini? Sabah ini maju kan? Sedang air pun tidak ada. Jangan bilang di kawasan kita, di kawasan tempat pun bermasalah. Di mana ada tempat? Kenapa perkara ini berlaku? Kepincangan, kepimpinan. Bayangkan contoh hari ini. Saya bising di Dewan. Kerajaan negeri pinjam lagi. Dulu si Musa pinjam 1 bilion. Baru-baru ini kerajaan pinjam lagi 500 juta. Dan dorang pakai 500 juta duit ini untuk bayar utang syarikat Sabah International Petroleum. Saya bahaskan di Dewan, kenapa pakai duit yang kamu pinjam untuk bayar utang syarikat? Oh, pasal syarikat menguntung nanti. Kalau kita lapor, ada untung dia. Kau pikirkan keuntungan syarikat, air tidak ada di Sabah ini. Jangan cerita mau minum, jangan cerita mau masak, jangan cerita mau mandi. Dari tahun 1963 sampai 2024, hari ini Sabah, orang Sabah kalau dibagi tangki biru, terima kasih banyak. Ada tangki biru di Perlis, ada tangki biru di Kedah, ada tangki biru di Terengganu, ada tangki biru di Selangor, ada tangki biru di Johor. Tapi orang Sabah kalau dibagi tangki, terima kasih banyak. Kenapa kita perlukan sangat tangki? Kenapa tidak pipe masuk ke rumah-rumah orang supaya tidak perlu tangki lagi? Puluh bulan lebih kita jadi kerajaan. Dikacau saja. Beli orang saya. Parti yang terbesar selepas pilihan raya kita mempunyai 29 YB. Melompat. Berapa orang itu? Sepatutnya kalau ikut undang-undang, parti yang majoriti panggil dia. Bentuk kerajaan. CICC bersatu, 11 saja. 11 saja bersatu. Sekarang ini jadi kerajaan. Dulu bertanding atas titik bersatu. Tahun bila? 2020. Pilihan raya 2020. Masuk GRS gagasan ekonomi 2022.
2 tahun selepas itu. Jadi inilah kerajaan JRS ini, yang dulu tidak pernah bertanding. Tahun 20 kerajaan ini telah dibentuk. Sistem demokrasi apa ini? Parti yang tidak pernah bertanding boleh jadi kerajaan. Apa dalam perlembagaan itu? Dalam perlembagaan disebutkan supaya parti majority 67, 62 perlembagaan sampai itu. Mana parti yang majority, parti itu akan memerintah. Wow, bukan main. Sampai dorong akta 67 yang diperkenalkan oleh Tan Sri Paine masa TBS, pasal masuk mahkamah dengan ASNO. Lepas itu diperkenal 67 supaya mana parti majority mereka berhak, dan mana ketua parti yang memerintah, yang bertanding, dia layak untuk menjadi ketua menteri Sabah. 67 ini. Sekarang mana 67? Dimansuhkan, dipadam. Siapa yang memadam? Kerajaan JRS. Siapa kerajaan JRS? PBS, Star, PBRS. Mereka pula yang telah menolak akta yang mereka perkenalkan. Kemana mau dibawa orang Sabah ini? Oleh pemimpin-pemimpin ini. Pasal apa? Oh, pasal kita mau jadi menteri, mau jadi kerajaan. Rupanya nafsu itu ada. Kalau saya mau jadi menteri, kalau saya mau jadi kerajaan, kalau saya mau projek, dibuka pintu luas-luas didorong. Saya beritahu di Semenanjung sudah 3 Perdana Menteri, saya sokong. Mana majoriti yang di Sabah saya jadi pembangkang, pasal saya berjuang untuk orang Sabah. Pelabuhan Sabah. Hari ini pelabuhan Sabah jam, kapal tidak boleh masuk, kapal itu. Sekarang ini pengurusan pelabuhan Sabah diberikan kepada syarikat daripada Dubai. Sampai bila kita mau hisap ini? SFI kemana SFI? Tanah 700.000 ekar tanah. Pasal itu saya beritahu, ambil balik SFI, dan saya panggil pelabur dari China. Kita tidak ada saham, pasal ini sudah banyak utang dijual kepada syarikat-syarikat di Kuala Lumpur. Waktu itu Barisan Nasional. Lepas itu saya mau ambil balik. Kita tidak ada hutang, kita tidak ada duit untuk bayar. Saya runding dengan syarikat yang besar. Pasal saya mau mereka keluarkan kertas apa? Kertas yang bernilai tinggi, kertas tissue paper, berbagai-bagai, bukan surat kabar, untuk kita pasarkan ke mereka terbangsa. 700.000 ekar tanah ditanam dengan kayu akasia. Kayu satu-satunya yang ada di dunia yang paling luas ditanam di situ, di sekitar. Kemana itu kayu? Kemana kayu? Dipotong kayu, dijual kayu, hilang, tidak dapat dibangunkan. Ini yang umat tidak nampak. Yang dia nampak lambang Sabah maju jaya. Tidak ada air, tidak ada kerja. Jalan pun masih. Jangan bergantung dengan slogan. Perjuangan bukan bergantung dengan slogan. Perjuangan bergantung dengan amalan. Bantu rakyat, bagi air, bagi elektrik, bagi sekolah. Pasal itu, bila kita jadi kerajaan, saya wujudkan Kementerian Kesihatan. Semenjak merdeka, tidak pernah pimpinan membentuk Kementerian Kesihatan. Cuma warisan. Sebelum COVID datang, di mana COVID itu, sudah ada Kementerian Kesihatan Sabah ini. Kita bentuk Kementerian Pendidikan Pelajaran. Pasal apa? Kita mau membantu anak-anak kita dari segi ilmunya. Tapi saya tahu kita menuntut supaya perjalanan yang bertiga, otonomi, kesehatan, otonomi dalam pendidikan, kembalikan ke pendidikan. Tapi bukan senang mengurus sekolah, bukan senang mengurus hospital. Kita perlu duit. Pasal itu 40%
kita selaku parti warisan berjuang supaya kembalikan apa yang dijanjikan kepada kita dalam pembentukan Malaysia. Kalau itu adalah kita boleh takdir kedua-dua kementerian ini. Waktu itu kita susun dengan baik. Saya tidak mau buat kerja kabut. Jangan semuanya kita buat dulu. Mantapkan struktur kementerian pelajaran, struktur kementerian kesihatan. Mana ada kerajaan waktu COVID kita bagi dengan polis, ada special branch di sini. 1 juta saya bagi dengan polisi, 1 juta saya bagi dengan kementerian kesihatan, saya bagi juta EPNM, saya bagi 1 juta kepada sekolah. Pasal apa? Lindungi anak-anak kita. Mask dari China kita beli. Lepas itu kita beli vaksin, tidak bergantung dengan Kuala Lumpur. Lepas itu kita kasih makan orang kita. Bakul makanan kita antar ke kampung-kampung sampai di Semenanjung. Mana orang Sabah pasal kedai ditutup tidak boleh jalan, kita belanja hampir 600 juta lebih untuk bakul makanan semua kita antar. Mana ada kerajaan macam ini? 20 bulan lebih saja dikacau saya. Kacau siapa? Mahathir gaduh dengan si Anwar. Musa Aman pun kacau. Masuk mahkamah, keluar mahkamah. Diorang bilang kita tidak cukup jumlah. Cukup jumlah. Bukan kita beli apa. Diorang tidak cukup. Si Jeffrey bertanding atas lawan. Tapi bila lawan dia masuk dengan si dia. Tan Sri Gompok maklumkan saya. Ada orang aku masuk. Itu awal lagi. Sekarang JRS perintah 4 tahun. Kamu pernah dengar Dr. Syafie beli wajib? Boleh itu kalau dipilih. Tapi bukan itu nilai yang kita lakukan dalam muka bumi ini. Yang penting mandat rakyat yang ada gunakan, tunaikan. Si Arifin mandat rakyat siapa? Macam mana dia jadi wajib? Dari JRS gagasan? Bukan gagasan. Orang undi mereka waktu itu bersatu. Betul lah. Sebelum bersatu, UMNO habis pati itu orang. Pasal apa itu? Nafsu itu. Kita dah pastikan keadaan pada hari ini. Bukan saya lantang menyuarakan untuk kepentingan diri saya, tapi kita lantang untuk mempertahankan, selamatkan demi sahabat untuk rakyat Malaysia di sana. Boleh? Kuat dia punya cakap boleh. Aku takut pilihan raya datang, umbannya duit. Hidup JRS. Dari baju putih ditukar dengan baju merah. Orang pun 9 ano po. Kamu dah mengundi JRS. Boleh? Jadi saya harap sungguh tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. Kita ada rancangan, bukan tidak ada rancangan. Kita tahu orang Sabah susah cari kerja pergi Kuala Lumpur. Di Kuala Lumpur banyak peluang pekerjaan. Macam mana orang Nabawan mau pergi Kuala Lumpur? Kapal terbang pun kadang-kadang harganya mahal. Satu, harganya mahal. Keduanya, di mana rumah orang? Ketiganya, di mana orang tetap jalan kereta mana itu? Kena dipikirkan. Membuat kilang kononnya di Kuamu, di Tongor. Kilang apa? Kilang simen. Siapa yang membeli di Kuamu kilang simen? Elektrik pun tidak ada. Tapi buat kilang di hutan belantara ini. Saya persoalkan di Dewan Dagang Negeri. Mana sudah tanah-tanah yang ada? Saya support syarikatnya. Albert Lee beratus ribu hektar tanah dari tahun 1997 ada yang 2018 sampai 2118 100 tahun pun ada. Saya ada dia punya black and white. Jangan dong tuduh-tuduh kalau mau pergi mahkamah kau pergi mahkamah. Siapa yang menjawab? Kerajaan ini. Siapa jawab? Si Masih. Berapa hasil dari 1997 dari 2018
sampai sekarang 2024 dibayar berapa? Hampir 30 juta. Kayu punya banyak, tanah punya luas. Saya tidak tahu macam mana orang Sabah. Jangan salahkan Kuala Lumpur. Jangan hanya kita salahkan orang lain. Jadi kita yang menentukan siapa jadi kerajaan yang akan datang. Pasal apa? Pasal undi itu ada sama kamu, bukan sama orang. Besok turun pergi dewan tempat mengundi, bukan kamu bawa IC dia. Kamu punya IC yang kamu bawa, tangan kamu yang kamu bawa untuk mengundi siapa jadi kerajaan di Sabah ini. Saya berharap sungguh kepada tuan-tuan dan puan-puan yang masih sekian. Rancangan kita bukan saya cakap. Saya sudah kerja di Kuala Lumpur lebih daripada 30 tahun. 30 tahun saya ingat, 29 tahun. 7 kementerian saya masuk. Bukan kita tidak mampu untuk melaksanakan rancangan blueprint itu, pertanian yang ada daripada tahun 2020 sampai 2030. Saya minta dengan rakan saya Datuk Jun Wong uruskan dengan baik supaya jangan tidak ada pertanian. Hari ini di Ranau anak-anak kita yang tidak ada kerja, gaji diorang hampir 3,000 sebulan yang ada. Itu yang kita harus lihat bagaimana perjuangan ini dapat kita tunaikan, laksanakan. InsyaAllah bagi saya kita ada satu gas, kita ada sampai region. Sebenarnya di antara ketua menteri yang banyak bantu untuk mewujudkan pembangunan industri Sabah ini, beliau Datuk Haris itu. Betul. Dia yang bawa samanya, SMA-nya, dia paling bawah, paling banyak industri yang menunjukkan. Zaman percaya. Kita ucap terima kasih kepada dia. Walaupun dibayar baginya Labuan. Pasal itu saya beritahu untuk Mahathir yang mau datang pergi Sabah. Bersatu mana ada bertanding di Sabah 2018? Ada parti bersatu bertanding di Sabah 2018. Saya beritahu dengan Tuk Mahathir, jangan kau masuk di Sabah. Kalau kau mau kerjasama dengan saya, jangan masuk ke Sabah. Ada pemimpin orang Sabah berani cakap. Cuma Presiden warisan saja. Lain-lain jumpa dengan saya di rumah, minta kursi sana, minta kursi sini. DAP minta. Saya beritahu dengan mereka, gunakan logo warisan. Menang, 6 kursi. Lepas itu bila bentuk kerajaan, CGD yang ditolong. Yang saya tolong orang tidak ditolong. Bukan untuk saya, untuk rakyat Sabah. Pasal kamu dengar suara daripada Kuala Lumpur. Perjanjian 63 bila kita bawa pergi parlimen, mandi yang di KMU tidak lulus. Cuma musim Sarawak bawa baru lulus. Pasal apa? Bila kita bawa akta itu perjanjian 63, pas tidak undi. UMNO kita tidak undi. UMNO mana? UMNO dari Sabah pun tidak mengundi untuk orang Sabah. Ampun aku ini barang ini. Hei. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekian, saya berharap sungguh pilihan raya kali ini pegang jiwanya. Jangan lupa bahwa kelak nanti saya tahu banyak cabaran. Tadi sudah disebut oleh Dr. Daud. Mau menurutnya alliance bergabung. Memang ada juga dalam hidup ini disunat makan. Mau kau kahwin bukan wajib. Tidak wajib itu kau kahwin. Dalam Islam tidak wajib kahwin. Sunat muakkad, sunat dituntut dalam Islam. Mananya ada gabungannya. Ya, betul juga kalau ada gabungan muda ada bini musuhnya kau itu. Datin di rumah saya begitu mau bawa dia mau sunyi kau di situ. Nanti saya balik saya begitu. Gabungan. Tapi gabungan apa kita? Datuk Seri bagi kursi bertanding. Pasal di situ banyak kau punya penyokong. Mau ambil kursi, mau menang.
lepas menang mau menteri. Gabung apa itu? Bukan bergabung untuk kepentingan orang Sabah. Kali ini kalau mau perjanjian 63, kalau tuntutan kita mau selesaikan, kalau masalah air, masalah kesehatan, masalah pendidikan mau kita selesaikan di Sabah, orang Sabah mesti bulat suara dia. Jangan pecah. Jangan pecah. Kalau pecah, inilah jadi dia. Parti yang tidak pernah bertanding boleh jadi kerajaan. Parti yang satu saja jadi YB-nya boleh jadi menteri di pusat. Bagus ini. Inilah penyumbang kepada kita ketidakstabilan politik di negara kita, di Sabah khususnya. Terkenal dengan orang yang lompat-melompat. Pastikan rakyat yang akan datang, mana pemimpin yang lompat dari UMNO melompat, daripada UMNO sampai ke Bersatu, daripada Bersatu melompat dari pihak gagasan, tolak pemimpin itu. Boleh? Dulu bukan main. Rumah dorang bendera biru, sekarang ini merah sudah. La haula wala quwata. Pernah dorang main gonggong itu. Kesian. Dorang ada cucu di rumah, ada keluarga di rumah. Tapi saya minta kerjasama. Kalau sekiranya langkah suara orang Sabah bulat, percaya dengan saya, tidak akan ada yang memperkatakan kita. Dorang tidak dengar. Bukan kita tidak mau bantu, kita bantu kerjasama. Saya kerjasama dengan pusat. Mana saja kerajaan yang punya BJP, kita bantu, ya, untuk membantu Malaysia. Tapi Sabah hasilnya mesti diurus oleh orang Sabah dan kerajaan yang besar. Tuan-tuan dan puan-puan dan mati sekalian, saya tengok banyak lagi botol makanan itu belum dimakan. Sampai nanti daun lapar. Kalau tidak lapar bagus juga. Yang takut, bila saya takut ini bila lapar umbinya lapar juga. Kita perkuatkan rumah kita dulu. Warisan. Bila ada pergabungan, kita akan lihat mana parti suaranya yang sama untuk sama. Yang macam apa? Apa kita sama pilih di pertama, sudah sama lepas itu dari pusat tarik 6 itu terus jadi dijaga. Ya? Pastikan jangan kita lama. Ya? Susah kamu hari ini, jauh susah lagi cucu kita di masa akan datang kalau kita salah bertindak untuk membantu umat yang ada. Selama ini perlu masalah harga barang cukup tinggi. Ada yang tinggi, ada yang tidak ada. Tapi orang kita tidak mampu. Pasal apa tidak ada kerja? Macam mana keadaan dia? Itu yang kena kita susun. Kita ada rencana. Macam mana untuk kita bantu yang miskin? Baru-baru ini Haji beritahu tidak ada sudah miskin tegar di Sabah. Semua sudah ada pendapatan 1.200 satu bulan. Ada gajimu 1.200 satu bulan? Ada. Haji bilang sudah ada itu, habis dengan dada sudah. Sabah maju jaya. Habis billboard, ada tempat di Sabah di billboard cantik-cantik, belanja berjuta untuk billboard. Tapi belanja untuk 1.200 sudah dah. Dah 1.000 lah. Dah kan? ISO harapan. Jadi saya harap semua jangan lupa pilihan raya akan datang, kita pastikan parti warisan kita akan letak calon, ya. Saya akan bincang dengan ketua bahagian Dr. Daud yang ada, ya. Yang penting saya maklumkan Dr. Daud bagi senarai yang boleh menang. Jangan
disenarai yang tidak boleh menang. Kita mau pilih supaya kita ambil kuasa, bukan ambil calon. Kalau calon menang, yang tidak jadi calon pun boleh dibantu. Tapi kalau calon kalah, yang tidak calon pun susah mau dibantu. Pasal orang yang kalah juga tidak boleh bantu. Betul tak? Ini tidak. Datang senarai, Datuk mau saya juga. Pasal saya ini pengasas. Pasal saya ini pejuang lama. Saya tahu banyak jasa banyak. Macam si Julin. Pejuang lama, saya berucap di rumah dia. Masih ingat kan? Sekarang saya dah berucap di rumah dekat keretamu ini. Hari ini di Dewan punya cantik, jangan bimbang sana. InsyaAllah apa masalah tanah yang kau bangkitkan, kau tengok, datang di rumah saya. Dan ke pejabat nanti. Kalau kita jadi pejabat. Tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekian. Saya melihat bahawa potensi Sabah ini cukup banyak. Dari segi kesihatan, pasal apa saya mau wujudkan Kementerian Kesihatan? Besok saya tidak mau bergantung dengan beli Panadol, beli ubat daripada Kuala Lumpur. Kita akan buka kilang untuk buat ubat-ubat di Sabah. Saya sudah berhubung dengan ada di India. India ada dia punya. Orang bilang sesuai dan mereka boleh mengeluarkan berjenis ubat ini. Ada rancangan, kita bukan tidak ada rancangan. Ini rancangan apa ini? Bagi tanah sama syarikat dari China, bagi tanah sana, habis tanah kita. SFI hilang, ya. Aziz, masih ada SFI di situ. Tidak ada sudah hilangnya. Kemana ini? Kita kena bangunkan kekayaan bukan untuk kita, untuk rakyat kita. Ini tuan-tuan dan puan-puan yang bermacam sekian banyak orang berucap, saya tidak mau nanti terlalu panjang sangat. Tapi saya harap jangan lupa apa yang saya sebutkan tadi. Boleh? Bukan saya, bukan untuk saya. Saya ini bukan mau gila nafsu mau jadi ketua menteri, tidak. Sebab saya mau beramal bantu orang Sabah. Cukup sudah. Saya dengar telinga saya, Allahyarham Tun Mustafa, kau belajar betul-betul. Bantu Sabah. Saya dengar dengan telinga saya, apa Datuk Haris cakap dengan saya. Kau turun pergi Sabah, kau bantu orang Sabah. Masih hidup lagi ikan si Haris itu. Kalau saya cakap bohong, dia datang ke pejabat saya. Walaupun saya waktu itu naik di atas, sudah menjadi naik presiden. Pasal apa saya masuk UMNO? Pasal saya beritahu dengan anak Tun Mustafa, baru ada Tuan Abdul Hamid, kamu bubar ASNO, besok kamu mau jadi calon yang keluar Watika Kuala Lumpur, bukan di Sabah. Mau bentuk kerajaan kena rujuk Kuala Lumpur. Sabah di perintah warisan kita tentukan siapa jadi kerajaan, siapa jadi menteri. Tidak pernah KDM jadi Menteri Antarabangsa Perdagangan, Daryl Lighting. Betul tak? Tidak pernah orang Cina jadi Menteri Undang-Undang, Datuk BK Lee. Macam-macam. Cina kita bantu kaum-kaum lain. Brunei, Kedayan, 2 menteri penuh saya lantik. Siapa dia? Datuk Aidit, Dr. Yusuf yang melompat, Menteri Pelajaran, melompat juga dibagi menteri, bagi jabatan lompat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dimati sekalian, semua yang kita lihat merangkumi bagaimana perjuangan warisan ini parti berbagai bangsa, bukan satu bangsa, bukan untuk orang Melayu, bukan untuk orang Islam, bukan untuk orang KDM, bukan untuk orang Cina, tapi untuk rakyat Sabah, orang Sabah. Boleh? Orang tanya saya, kenapa kau pergi Kuala Lumpur bertanding? Kalau untuk Sabah, sengaja saya bertanding di sana.
Bukan kita mau jadi YB, bukan kita mau ambil kerajaan, 6 saja kursi. Kita tanding di Semenanjung. 6 saja. Bekas presiden saya pun ikut dengan saya. Bertanding di Padang. Hampir 4.000 undi. Pasal apa kita bertanding di sana? Saya tidak mau bertanding di sana, tapi saya mau kasih sedar orang Sabah. Bila kita bertanding di Semenanjung, PBS pernah tanding masuk Semangat 46, si Paiden tanding di Pulau Pinang, si Gempok tanding di Perak, masuk orang asli apa dulu. Saya bertanding di situ. Apa dong bilang dari Kuala Lumpur? Datang Semenanjung kacau. Bertanding warisan di Semenanjung. Ada video dia. Nanti pilihan raya saya akan edarkan. Orang datang ke Sabah tidak kacau. Dengan UMNO-nya, dengan PKR-nya, dengan DAP-nya, dengan amanahnya, dengan PAS-nya, datang ke sini kita ada 25 kursi saja. Itu pun mau diambil. Dorang di Kuala Lumpur 166 kursi. Di Sarawak 31 kursi. Kita di Sabah 25. Mau dibagi lagi sama dorang. Di tengah bagi ini mau bagi-bagi kursi. 73 kursi dia bilang. Siapa mau sana, mau itu. Ini mau 20, ini mau 10, ini kasih kuat warisan. Jangan salah, jangan silap. Berulang kali kita melakukan kesilapan. Kita merasa bagaimana susahnya. Jauh berat lagi anak cucu kita kalau salah kita pilih dalam pilihan raya yang akan datang di Sabah. Ada minyak kita hari ini, ada gas kita hari ini. Besok tidak ada gas dengan minyak, bagi biar Sabah ya. Tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia sekalian, saya harap kesadaran bangkit untuk kita selamatkan Sabah. Boleh? Bukan saya beritahu bila selamatkan Sabah kita tidak bersama dengan negara kita sayang. Ya. Tapi kita selaku rakyat Malaysia jangan negerinya kaya tapi rakyat miskin. Jangan negerinya kaya dengan sumber alamnya tapi sumbernya dibagi sama Petronas. Petronas ambil 90%. Kerajaan Persekutuan ambil 5%. Sabah cuma dibagi 5%. Kita punya manis, kita punya gas, kita punya minyak, kita dapat 5%. Dorang ambil 95%. 6. Saya jijik bilang. Besok kita jadi kerajaan, saya akan buat minyak station, bukan Petronas, minyak station Sabah. Kita punya. Jangan orang bilang saya tak tahu tidak pandai. Saya tak 7 kementerian di Semenanjung. Siapa cakap saya lebih pandai? Kok Sabah ini bodoh-bodoh ni? Tuan-tuan dan puan-puan yang berbahagia sekalian, saya berharap usaha ini akan menjadi kenyataan. Tapi saya minta yang hadir hari ini turun ke kampung-kampung. Pasal saya pun banyak menjelajahi, tak sempat masuk kampung-kampung. Nyatakan kepada orang-orang kampung, ubah dewan, besok-besok nanti jangan lupa kita buat perubahan yang besar. Buat pertama kali macam di Sarawak. Kalau di Sarawak, PKR bukan kerajaan. Kalau di Sarawak, DAP bukan kerajaan. Kalau di Sarawak, amanah bukan kerajaan. Kenapa pula dong di Sarawak boleh, kita di Sabah tidak boleh? Pasal itu kita wujudkan di Sabah warisan menjadi pembangkang pada saat ini. InsyaAllah lepas pilihan raya kita akan jadi kerajaan. Boleh? Lepas pilihan raya InsyaAllah warisan akan jadi kerajaan. Boleh? Selamat? Selamatkan? Terima kasih banyak. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, begitulah amanat daripada kita punya Presiden Parti Warisan Datuk Seri Syafie Haji Afdal. Dengan itu berakhirlah majlis kita jelajah DSSS 1 ni Parlimen 1 Tunjuk Akti Manis Adun N31 Membakut.
diminta semua sidang para hadirin untuk mengambil makanan.